dapat kembali udah. Pertama kali ni dah boleh pusing belum? Dah. Saya nak buat apa balik? Orang Indonesia panggil terang bulan. Cara yang saya buat ni sangat senang. Modalnya sangat tinggi. Tak apa lagi sedap. Okey, kita perlukan mozzarella, Hershey, sirap. Lepas tu kita ada butter, susu pekat manis, susu cair, garam, serbuk penai, baking powder dan juga soda bicarbonat, kacang tanah. Dan kita boleh letak juga jagung. Mula-mula kita ambil telur sebiji, masukkan dekat dalam ni. Okey, kita pecahkan. Masuk dekat dalam pemutar. Lepas tu, kita letak tepung gandum 8 sudu. Dengan untuk 10 orang, kita perlukan 1 cawan susu cair. Okay, I cook in the butter and I put here and add quality and a sugar. Mak jangan dihina. Afam balik. Tak, bukan buatan aku. Aku buat tadi tak jadi. Lepas tu darah yang buat aku paksa kurang penatan. Afam balik okay. Daripada saya Sarkona. Saya rasa sedap tak? Ada cheese lagi free? Tak. Boleh berniaga. Berapa okay. Ringgit agak-agak? Ini level-level ni RM15. Makin gamak lapang. Cahaya indra kawala. Ya, cahaya tu je soalan. Ni kali berapa? Tak harunya. Basta tak gigit, basta tak gigit cubit je. Is it nice? No. That's cheese again. Thank you. Mula-mula tak nak, lepas tu dia rembat. Siap. Siap. Garamnya, minta maaf. Memang. Dia memang garam, Datuk. Minta maaf dengan Cahaya. Tadi saya harus kenanya dia. Nak lakukan dulu. Minta maaf dulu kat Cahaya. Nak lakukan dulu. Sama, Ayo malam tak. Okay.